Hmm. Syukur, alhamdulillah. Saya tolong minta. No, Kak no. Saya tolong minta aja, alhamdulillah. Pasal apa yang sampai muntah keluar darah? Itu kan saya main tu puasa. Tak lah 3 bulan 4 bulan puasa duk minta keluar darah. Tu. Lepas tu main start pergi Remadu juga, bola kan. Tak kata bos botol tu. Tak sampai botol dah 2 minggu hilang dia tak. Alhamdulillah. Takut juga main muntah, main keluar darah dah. Mula-mula dia darah berhenti, batuk-batuk sikit-sikit lah, cuma darah tak lah. Batuk pun hilang. Alhamdulillah ni. Oh. Pasal apa keluar darah no? Lepas tu pula bila batuk lama-lama ni lebih daripada sebulan kita takut ada jangkitan ataupun kita takut ada gangguan. Kalau lebih daripada sebulan. 3-4 bulan dah start. Kita bimbang pi lah. Takut benda masuk. Batuk gastrik pun bulan puasa tu saya lama dah tak ada gastrik. Sebelum tu makan agak madu hilang lama lah setahun lepas tu. Bulan puasa ni saya silap makan tu jadi gastrik pula. Ambil madu balik Ustaz Gitu lah. Itu saya kata ambil madu 3-4 hari boleh puasa satu sampai habis. Alhamdulillah. Itu yang saya kata, selalu saya beri contoh macam kereta lah, duk guna lama-lama. Yalah. Sesekali tu kena sebih juga. Dah okey, tak sebih lah. Tunggu pula agak goyang-goyang, main sebih balik. Itu ya saya terima jom sebih tu. Yalah. Betul lah. Saya pun tumpang sono, alhamdulillah, syukur sangat. Minggu lepas 2 orang mengandung. 10 tahun seorang, 7 tahun seorang, mengandung lagi. Ramai cucu saya, ramai. Seluruh Malaysia. Sebab pelanggan-pelanggan. Waktu saya tak boleh main, saya call sebab saya dapat nak makan sangat-sangat saya sakit. Aku call hak pula dari Kuala Batas ada. Saya pilih kat dia. Tak apa. Sebab saya sakit sangat, saya call sebab bulan puasa kan dia kata lambat sampai kan. Wah, lambat sangat. Lambat sangat. Saya Dia tak pi. tahan sangat dah. Maka buat doktor tak boleh. Dia kata saya dulu saya makan madu okey. Lepas tu tanya ada belah-belah ni Ada? kat Kuala Batas tu. Boleh juga. Lambatnya sebab hari itu dia pergi sanitasi dulu. Dia pergi clearkan virus dulu. Dia lambat makan masa 10 hari. Jadi kawan saya order juga, dia kata lebih pada 10 hari dia tahu apa sampai. Betul. Kita kalau ada kat sini beli kat sini dia kata. Yalah. Dia pergi duk belungguk. Dia pergi spray dulu. Supaya matikan kuman. Lepas tu macam mana? Saya nak ni gastrik ya, masuk hospital. Muai. Mula saya bukan asalnya mula-mula saya ni dia tak mau sedawa, tak mau kentut, tak mau apa ni bulan. Bedu sumbat. Lepas tu saya tak tahu buat apa, pergi klinik lah apalah, bagi ubat lah sampai kita pun ubat berlambak-lambak bagi sampai tengok ubat pun tak tahu pening kepala nak makan apa. Lala saya pergi PPJ tahan saya 3 hari. Dia kata kuman penuh dalam perut. Dia kata ada ubat macam itu makan ni. Bila kata ubat penuh dalam perut tu, dia pertahan lah, dia bagi ubat antibiotik kat saya makan selama 2 minggu. Sampai saya tak boleh puasa ubat tu dia macam set. Satu set tu 4 biji kat makan, ada setengah jam sebelum makan. Sejam tak tahu saya pening dah sampai ni macam nak stres saya pun. Lepas tu saya sampai tak puasa tu duk kata duk niat kalau nak bagi pulih tu kan apa nak banyak pun puasa tu. Duk niat lagu tu kan. Lepas tu orang kata duduk, lepas tu dah habis duduk 3 hari dia bawa keluar, dia suruh makan ubat selama suruh mai cek. Lepas tu bila cek dia bagi ubat bunuh kuman apa, dia kata dia tak buat skop lagi. Lepas tu masa nak raya waktu dia sakit mana tahu saya pergi metro dah masa tu Sungai Petani. Metro doktor tu masuk metro dia buat skop. Buat skop kot ni. Atas saja dia buat, dia kata tak ada apa, cuma ada kesan luka sikit dia kata. Tapi luka tu pun tak teruk dia kata kalau kategori A, B, C dia kata A lah, dia kata tak teruk, semua asid banyak dalam perut dia kata. Gastrik. Ya. Gastrik ya. Biasa. Lah ni ada lagi. Lah ni lah. Ada ni. Ada lagi. Gastrik ada. Kalau sakit tu perut kembung. Makan tu kena
tak boleh. Kena beringat. Pedas tak boleh Zaman saya makan. tak hantar apa tu. Oh. Boleh makan lah. Allah Akbar. Alhamdulillah no nikmat no. Ini pedas tak boleh makan lambat sikit. Tak boleh saya malam bila perut kacau nak tidur tak boleh macam tu lah Ustaz. Ya Allah. Sebelum tu ada macam gangguan. Gangguan pun ada saya tu ubat gangguan pun ada. Saya pergi ubat juga lah kawan nampak kurang lah sikit lah. Niaga lah sama. Dia berniaga saya ada kedai. Lah ni ada. Ada kan? Duduk tengah ada ni lah ni. Dia duduk dengar kita duduk sembang. Ya Tak ke? sihat je, tak apa sihat. Tak apa tu. Tak Saya apa. masih saya nak bagi gastrik je baik. Main Ya. sekali tapi dah kata ustaz nak buat rawatan lagi kan. Tak cek kan. Oh cek dia. Cek kan. Ada orang tak? Dah nak minta. Kak pasal tak lah ni kak macam dengan tak ni sikit. Tak macam mana? Ada rasa kepelekan tak lah ni tiba-tiba lah ni. Tak ada. Tak tahu kadang-kadang kita jadi macam Blur. nak abang macam mana kadang-kadang. Tak apa, tak apa. Mana ni? Oh. Sana. Itu sakit benar ni. Kepo. Itu dia air tu tengok dia ada lembang. Allah Akbar. Tak apa. Tak apa tak Tak tengok. apa sihat lagi. Ha? Kepo Tak, saya pun pasal dia duk nyik saya temai daripada mana nyik bila cerita tu duk nyik. Dia rasa Saya tak guna tak demi Allah tak ada kadam. Tapi pasal dah lama dah. Dia nyit. Nyit. ada Bakit tidak lah. Tak apalah. Baik. Bapak jin setan ni dia tak boleh dengar hadis Nabi. Sebab dia pun musuh Nabi, setan kan. Ha. Jadi kalam Nabi ni dia ada ruh, ada nur, ada hakikat. Siapa tak dengar hadis 3 hari berturut-turut hati dia akan jadi gelap. Itu yang payah nak didik tu. Betul dah. Kena dengar hadis Nabi. Baik. Kita tengok nak asal mana panggil Maisak kita nak sembang je. Mai mana-mana nak suruh dia balik je. Suruh dia balik ya. Suruh dia balik kat tuan dia je. Bukan nak kacau dia. Balik. Tapi kalau dia ketegang, dah bakar. No. tak apa. Dah kita bagi peluang, baliklah. Janji sihat elok. Tak ada kacau lah kat aku ni. No. Balik. Dia tahulah siapa tuan dia, kita tak mau tahu, buang masa nak tahu apa, hang balik pi. Saya pun tak. Hang balik pi tokak pungkok dia biar tak boleh berak. Tu je. Dah dia benda najib benda jahat ni kena duduk kat punggung. Baik. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu telah meriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, seseorang yang tidak ada sebahagian pun Al-Quran dalam hatinya adalah seumpama rumah yang telah ditinggalkan kosong. Hadis riwayat Tirmizi. Nabi sabda, seseorang yang tidak ada sebahagian pun Al-Quran dalam hatinya adalah seumpama rumah yang telah ditinggalkan kosong. Allahu Akbar. Hebatnya Al-Quran. Terdapat pepatah keterangan ulama bagi terdapat pepatah yang khusus tentang rumah yang ditinggalkan kosong, iaitu rumah yang kosong akan dikuasai oleh syaitan dan jin. Begitu jugalah hati yang kosong daripada kalam Allah yang suci. Syaitan lebih berkuasa ke atas hati tersebut. Betapa pentingnya menghafal Al-Quran telah ditekankan dalam hadis ini, sehingga dinyatakan bahawa hati yang tidak menghafal Al-Quran adalah seumpama rumah yang telah ditinggalkan kosong. Sayyidina Abu Hurairah berkata, rumah-rumah yang hidup dengan amalan pembacaan Al-Quran, maka ahli rumah itu akan bertambah ramai, dipenuhi dengan kebaikan dan rahmat. Para malaikat akan turun ke dalam rumah itu dan syaitan-syaitan akan meninggalkan rumah itu. Manakala rumah-rumah yang tidak dibacakan Al-Quran, kehidupan ahli rumah akan menjadi sempit dan hilang keberkatan. Para malaikat meninggalkan rumah itu dan syaitan-syaitan akan memasuki rumah itu. Senang je ya Allah. Ya Allah, semoga Engkau buka pintu hati kami, hati
anak cucu kami, keturunan kami masukkan hidayah, masukkan iman, masukkan keikhlasan, kerajinan untuk selalu membaca Al-Quran. Semoga berkat dunia, berkat akhirat, insya-Allah. Ada siapa? Ada siapa? Ada, alhamdulillah. Doa sikit lah. Ya, mai danau. Tahu minta izin pegang kepala sikit. Ya, ya. A'udzubillahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim. A'udzubillahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim. Inna rabbi 'ala kulli syai'in hafiz. Inna rabbi 'ala kulli syai'in hafiz. A'udzubillahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzal ladzi yashfa'u indahu illa bi idznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum 'ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Qala Musa ma jitum bihi sih. Innallaha sayubtiluh. Innallaha sayubtiluh. Innallaha sayubtiluh. Innallaha la yuslihu amala mufsidin wa yuhiqqullahu al-haqqa bi kalimati walau karihal mujrimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa qadimna ila ma 'amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa nunazzilu minal Qur'an ma wa shifa wa rahmatul lil mu'minin wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillah. Seandainya sewaktu saya baca tadi kak rasa panas kepala ataupun rasa sejuk kaki ataupun jantung berdebar ataupun mengantuk ataupun jiwa tak tenang, bona pokok itu ada. Kalau tak ada rasa, tak ada ah. Tak ada. Tak rasa apa. Tak rasa apa. Kepala ni rasa macam dia macam nak pening-pening sikit macam tu lah. Itulah saya kata. Tak apa kan. Yang bagi manfaat Allah, yang bagi mudarat Allah, semuanya Allah. Kan? Jadi tak apalah. Jangan takut selain daripada Allah. Jangan takut hanya pada Allah. Jadi kak saya fikir kak ni kalau kak rasa dia main je, kak baca auzubillahi minasyaitonir rajim, ludah sebelah kiri. Kalau kak rasa dia main kan, dia main lain macam kan. Ludah sebelah kiri. Hinakan dia. Sunnahnya sebelah kiri walaupun dia duduk sebelah kanan. Apa macam tu, sunnahnya macam tu nah. Lepas tu sebaiknya makan madu dan soda ni untuk servis balik, supaya matikan sihir tu dan sarang-sarang dia sekali, jangan biar bagi dia duk masuk keluar masuk. Boleh nah. InsyaAllah kita makan doa. Saya ada doa siap dah dalam madu dan soda ni untuk servis semua sistem, semua organ, termasuk juga masalah sihir santau sakar sekali. InsyaAllah. Boleh nah? Alhamdulillah. Jadi